Korang tahu tak macam mana Korea boleh terbahagi kepada Korea Utara dan Korea Selatan? Selama berabad-abad, Korea merupakan sebuah kerajaan bersatu yang berada di bawah pemerintahan dinasti Joseon dari tahun 1392 sehingga 1910. Apabila Korea dijajah oleh Jepun selepas Perang Rusia-Jepun, Korea kekal sebagai tanah jajahan Jepun sehingga tamatnya Perang Dunia Kedua pada tahun 1945. Selepas kekalahan Jepun pada tahun 1945, Semenanjung Korea dibebaskan. Namun, akibat ketegangan Perang Dingin di antara Amerika Syarikat dan Kesatuan Soviet telah menyebabkan Korea dibahagi di sepanjang garisan selari ke-38 atau dikenali sebagai 38 Parallel Line. Kesatuan Soviet menduduki kawasan utara dan Amerika Syarikat mengawal selatan. Pembahagian ini pada mulanya bersifat sementara, tetapi perbezaan ideologi yang semakin ketara telah menyebabkan pembentukan dua kerajaan yang berasingan pada tahun 1948. Republik Rakyat Demokratik Korea atau Korea Utara di bawah Kim Il-sung yang berhaluan komunis dan Republik Korea iaitu Korea Selatan di bawah Syng Man Rhee yang anti-komunis dan berhaluan kapitalis. Pada tahun 1950, Korea Utara yang ingin menyatukan semula semenanjung di bawah ideologi komunis telah menyerang Korea Selatan yang mencetuskan Perang Korea. Amerika Syarikat dan Pasukan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu telah membantu Korea Selatan, manakala China dan Kesatuan Soviet telah menyokong Korea Utara. Perang berakhir pada tahun 1953 dengan gencatan senjata, tapi tiada perjanjian damai yang rasmi yang menyebabkan kedua-dua Korea masih secara teknikal dalam keadaan berperang. Zon bebas tentera atau demilitarized zone telah ditubuhkan di sepanjang garisan selari ke-38. Di bawah Kim Il-sung, Korea Utara telah menjadi negara totalitarian yang sangat berpusat dengan fokus kepada industri berat dan kekuatan ketenteraan. Selepas kematiannya pada tahun 1994, anaknya Kim Jong-il mengambil alih kuasa. Ideologi Juche atau bergantung kepada diri sendiri telah menjadi prinsip utama negara. Anak kepada Kim Jong-il iaitu Kim Jong-un telah mengambil alih tapuk pemerintahan pada tahun 2011. Korea Utara kekal terasing, membangunkan senjata nuklear dan mengekalkan rejim autoritarian. Selepas tempoh pemerintahan tentera tamat, Korea Selatan telah beralih kepada demokrasi pada akhir tahun 1980-an. Ekonominya berkembang pesat, menjadikannya kuasa ekonomi global. Korea Selatan merangkul kemodenan, membangunkan budaya yang dinamik dan industri global yang kukuh seperti elektronik, kereta dan juga hiburan. Walaupun terdapat beberapa tempoh diplomasi di antara Korea Utara dan Korea Selatan, terutama pada tahun 2000-an dengan wujudnya Sunshine Policy, ketegangan di antara mereka masih tinggi. Sunshine Policy ini sebenarnya adalah inisiatif diplomatik Korea Selatan yang bertujuan untuk memperbaiki hubungan dengan Korea Utara melalui pendekatan keterlibatan, kerjasama dan juga perdamaian secara aman. Dasar ini dilaksanakan semasa pemerintahan Presiden Kim Dae-jung dan Roh Moo-hyun. Program nuklear Korea Utara dan sikap agresifnya telah menyebabkan sekatan antarabangsa, manakala Korea Selatan terus berkembang maju dari segi ekonomi dan politik sebagai sebuah negara demokrasi. Kedua-dua negara masih terpisah dengan demilitarized zone yang kekal sebagai salah satu sempadan yang paling dikawal ketat di dunia.